Kerajaan Sabah sedang mengkaji untuk menaik taraf sistem perkhidmatan kereta api termasuk memperluaskannya ke daerah lain di negeri itu. Ketua Menteri Dato' Sri Muhammad Shafiq Abdal berkata, ia adalah sebahagian daripada usaha kerajaan untuk memperluaskan perkhidmatan itu ke daerah utama lain di negeri Sabah. Muhammad Shafiq yang juga Menteri Kewangan Negeri berkata, pada masa ini perkhidmatan kereta api hanya membabitkan laluan dari Kota Kinabalu ke Tenom sahaja. Kerajaan negeri sedang mengkaji perkara ini dan sudah meminta Kementerian Kerja Raya serta Unit Perancang Ekonomi EPU untuk merangka program untuk memastikan sistem pengangkutan di Sabah bukan hanya bergantung kepada lebuh raya Pen Bonio sahaja. Beliau bercakap dalam sidang media selepas melancarkan Carnival Young Preneurs Go pada Sabtu. Diperoleh oleh telco company yang ada di negara ini. Saya mau jadi YG. Di Sabah ini adun cuma 60 saja. Bukan 100, ahli parlimen 25 saja. Bukan 100, bukan 100 ribu. Jadi mananya sempit ruang dia. Ketua Menteri satu orang saja, tidak ada 10 orang. Jadi it's very limited. Skop dia terbatas. Tidak semua yang boleh. Ya, yang hanya kita boleh dapat lihat, ialah ruang lingkup yang begitu luas bagi manusia, khususnya generasi anak-anak muda, ialah dalam bidang perniagaan. Dan perniagaan ini banyak yang kita boleh cuburi. Di Sabah ini is a very rich state. Sudah ada cucu, yeah. But the thing is that, pasal kita tidak tahu, di sekeliling, di bawah lautan sana, ada khazanah, ada kekayaan yang Tuhan bagi dengan kita.